KPM. Assalamualaikum. Selamat pagi Malaysia. Kembali ke teras di Didik TV bersama saya ni dan seperti biasa adik-adik dan serta semua yang menonton kami di rumah kami ada subjek-subjek teras yang akan kita bincangkan setiap pagi. Diharapkan yang menonton semua dah bersemangat dah bangun, dah buka mata walaupun hari ini hari Minggu. Ha. Seperti yang adik-adik lihat kan Disa sekarang ni memakai face mask. Yang penting adik-adik apa pun face mask yang adik pakai mestilah tiga lapis yang disarankan oleh kementerian Kementerian Kesihatan Malaysia. Kak Nisa nak ingatkan kepada semua lah ya agar sentiasa menjaga SOP seperti menjaga jarak satu meter ketika di tempat orang ramai ataupun jangan bersembang dekat-dekat, basuh tangan, pakai hand sanitizer, bawa ke mana-mana, pakai mask bila perlu, bila berada di kawasan yang uh, awam dan sebagainya. Seperti kita tahu sekarang ini dah boleh keluar dan adik-adik akan kembali ke alam persekolahan. Jadi ini yang kena jaga ya adik-adik dan kepada calon-calon SPM selamat maju jaya. Hari ini akan kembali Perang dan di mana saya mendapat informasi uh, kertas peperiksaan pada jam 2 petang akan dilangsungkan pada 2.15 petang untuk memberi laluan kepada pelajar-pelajar Muslim menunaikan solat zuhur yang kini masuk pada waktu sekitar 1.29 petang mengikut kawasan masing-masing. Baiklah kita seperti yang kita lihat di sini ada barang-barang yang sangat menarik di hadapan Nisa dan Nisa sangat-sangat tak sabar. Apa agaknya yang kita akan belajar pada hari ini? Ya adik-adik, hari ini topik kita subjek kita ada matematik dan kita akan berkenalan belajar mengenai pecahan. Nisa sangat-sangat teruja sebab ada barang dan ada makanan. Cikgu hari ini dibawa akan Nisa sarapan agaknya. Jadi kita nak berkenalan dengan cikgu kita, kita tonton profil beliau. Jom. sila Cikgu Rahayu dari SK Putrajaya Presin 111. Assalamualaikum Cikgu selamat pagi. Waalaikumussalam. Selamat pagi. Ha. Alhamdulillah Cikgu okey. Alhamdulillah. Pagi-pagi Cikgu dah berada di sini bersemangat Cikgu. Ya. Hari mesti. Minggu Cikgu bawa sarapan ya. Ah <laughs> ha, suka saya itu yang kita surprise, akan... surprise. Surprise. Ha. So, saya tak berapa surprise sebab saya dah nampak dari sini. Okey okay, baiklah Cikgu. Penonton di rumah semua di sini kita dah menjaga jarak 1 meter dan kalau mungkin tak perasan studio kita ni agak luas Cikgu ya boleh bergerak sambil menjaga jarak. Jadi kalau kita nak buka emas itu cikgu silakan cikgu kalau mm -hmm. kita nak buka emas jangan lupa simpan emas anda bersih-bersih jangan merata-rata dah kotor jangan pakai kembali sentiasa bawa emas lebih di dalam beg anda macam Nisa ada bekas ada bekas khas yang kita boleh gunakan cikgu oh. untuk simpan ikutlah dalam uh, poket plastik ke kan yang penting bersih boleh dipakai kembali boleh simpan Okay, okay. cikgu selain daripada itu kita hand sanitizer dulu cikgu ya ok ha. Dan alright. Terima kasih Nisa. Sama-sama cikgu. Uh, macam mana cikgu perjalanan ke sini semua okey? Okey, alhamdulillah. Alhamdulillah. Mm. Nampaknya cikgu rasanya kita tak berdua-duaan saja di sini. Ah, yeah. uh, seperti biasalah cikgu, cikgu kan uh, biasa ada anak-anak murid. Yeah. Hari ini uh, anak-anak tak berapa yang akan berada dengan kita cikgu? Tahap 2. Tahap 2. Tahun 4. Tahun empat, Tahun empat mm. daripada SK Putrajaya Presiden 11. 1. Jom, Cikgu, kita panggil adik-adik kita. Okey. Uh, Assalamualaikum selamat pagi. Hai. Hai adik-adik. adik-adik semua sihat? Hi. Sihat. Dah makan? Dah. Dah makan alhamdulillah. <laughs> Apa khabar semua. Wah, Cikgu, saya dah jadi macam salah seorang murid-murid semua berbaju purple, Cikgu. Yeah. Warna umum. Ah, ah, pengawas. Semua dah bersemangat nampaknya anak-anak kita ni bersemangat nak menghadapi persekolahan yeah. di uh, apa tahap bermula esok yang 8 hari 8 bulan. 8 hari bulan ha. nanti tahap 2. Ya, yeah. yeah, diharapkan adik-adik jaga SOP. Cikgu, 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 yeah. apa agaknya topik kita pada hari ini? Banyak barang-barang cikgu bawa kan. Okey, baik Nisah, yeah. pada hari ini kita akan berkongsi tentang tajuk pecahan. Kita akan meneroka tajuk pecahan Iaitu pengenalan per konsep pecahan Yang kedua kita akan menukar pecahan tak wajar Kepada nombor bercampur dan sebaliknya mm -hmm. Dan kemahiran ketiga kita akan buat uh, Operasi bergabung tambah dan tolak melibatkan pecahan Wah banyak saya nak kenal Adam tu cikgu Maklumlah yeah. dah lama ingat tinggal dalam persekolahan ah, Tak apa cikgu hari ni saya belajar Mari yeah. kita belajar kaji sama-sama boleh okay. ya adik-adik Kalau boleh kita thumbs up Yeah, alright. Okay. okay. cikgu mungkin cikgu boleh mulakan apa yang cikgu nak perkenalkan dahulu. Okay. mengenai pecahan ni. Nisa dah teruja nak tengok kek tadi kan? Ah, ha, jom kita pergi kat kek dulu lah. Ya, yeah, cikgu. Wah. Wah, cikgu. Okey, Nisa. Okey. Maaflah kalau nampak muka teruja tu ya. <laughs> Okey, Nisa. Yeah. Ini adalah sebiji kek, betul? Okey. Okay, sekarang saya nak sebelum Nisa potong kek ni, yeah. saya nak Bismillah dulu Tanya dulu, tanya dulu. Okay. Hmm, Sebelum baca bismillah tu kan yeah. nak potong kan Baca bismillah kan okay. Okay. Saya nak tanya dulu Ada berapa bahagian kek okay, ini? Ada satu cikgu okay. Bahagian yang besar Satu bahagian yeah. kan okay, Sekarang saya nak Nisa cuba potongkan mm -hmm. Kepada dua bahagian sama besar Satu untuk Nisa, satu untuk saya Boleh tak kita kongsi? Boleh cikgu ah, boleh, okay. boleh, boleh. So, ah, Potong sama besar tau Jangan sama mengelak tau yeah. ah, Mesti sama besar kita kalau sama besar kena tengah-tengah <laughs> lah cikgu kan? Ha, ikut ikut Pak Nisa lah. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ini sama besar? Ya. Yeah. Okey. Selamat hari. Oh bukan. Kita dah? Ya, yeah, lambat <laughs> lagi hari <laughs> jadi saya oh, cikgu. Oh lambat lagi? Ha. Okey <laughs> takpelah. Okey, okay, sama besar kita besar tak? Pagi ni. Okey, kita tanya murid-murid. Ya. Yeah. Agak-agak nampak tak murid-murid? Okey, nampak tak murid-murid? Sama ha. besar tak Kak Nisa potong kek ni? Sama besar tak adik-adik? Sama tak? Sama, sama kan okey sama okey okay. inilah dinamakan sebagai pecah. pecahan pecahan yeah. pecahan ialah sebahagian daripada keseluruhan jadi uh. kalau nisa bahagian nisa tadi satu bahagian yeah. satu bahagian daripada dua bahagian keseluruhan dan uh. saya punya pun satu bahagian daripada Keseluruhan. keseluruhan. Satu bahagian daripada keseluruhan. Yeah, itulah Wah. maksudnya pecahan. Pecahan. Okay. Cikgu saja so, kan bawa kek pagi-pagi. <laughs> tunjuk dekat saya. Nanti <laughs> ya, kita makan lepasnya, boleh ni. Yeah, kan? oh okay, Cikgu. Nisa. Ha. Okey. Jadi, dalam uh, uh, daripada kek ini ...kita hmm. boleh dapatkan nilai pecahannya... ...iaitu 1 yeah. per 2. 1 per 2. Okey. 1 per 2. Satu di atas kita panggil sebagai pengangka... Hmm. ...dan nilai dua di bawah disebut sebagai penyebut. Pengangka, pengangka dan, dan penyebut. penyebut. Okey dan garisan di tengah-tengah ini kita sebut sebagai per. Per. Okey. Okey. Tapi Nisa sebenarnya ya. kalau dalam ah, tahap satu, cikgu-cikgu di luar sana pun mungkin ada gunakan istilah lain untuk menerangkan lebih jelaslah maksud pengangka penyebut. Kan oh, susah kan murid tahap ya. satu kan? Biasa dia orang guna pengangka ni sebagai dia orang sebagai kepala. Kepala. Ha, dan penyebut ini sebagai kaki. kaki ha jadi murid boleh lah kan apa itu kepala apa itu pengangka apa itu penyebut. So mm. ditukarkan kepada di, di umpamakan istilah tu sebagai kepala, kepala dan kaki. kaki. So atas tu kepala, atasnya kepala dan bawahnya adalah. Nombor di atas kepala, kaki. nombor di bawah kaki. Yes. okay <coughs> inilah pecah pecah. pecah. Okay. Sekarang sekali saya tahu yeah. tak? Ada berapa jenis pecahan yang murid sekolah rendah belajar? Ingat lagi tak masa sekolah rendah dulu? Ada berapa jenis pecahan? Ya, saya kira cikgu. Okay, saya kalau tengah nak menyeru tahu. cikgu. Okay, <laughs> kalau nak tahu kita tanya dengan Amani. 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 Ah, mana Amani satu Amani? Amani sa angkat tangan oh. yang di bawah tu ya. Yeah. Okey, Amani, ha. ada berapa jenis pecahan yang kita dah belajar Amani? Ada tiga jenis. Ada tiga jenis. Okey. Tiga jenis. jenis. Kamila, okay. yeah. apa jenis pecahan yang pertama Kamila? Pecahan wajah. Pecahan wajah. Okey. Apa maksud pecahan wajah, Kamila? Pengangka lebih kecil daripada penyebut. Ah, pengangkau lebih kecil daripada penyebut. Oh, penyebut. Okey, Nisa. Yang nombor di bawah lagi kecil daripada. Eh. Ah, Pengangka lebih, eh, lebih pengangka kecil daripada penyebut. Yes. Oh, Okey, Nisa. Oh, kita kita nak tengok contohnya. Yeah. Dekat depan tu ada yes, contoh. Okey. So Kamila dah sebutkan yeah. apa dia maksud pecahan wajah. Okey, mm. so sekarang cuba Kak Nisa ni tunjukkan mana contoh pecahan wajah. Cuba pilih Kak. mana pecahan wajah. Oh, cikgu. <laughs> yang ini. Betul tak, murid-murid? Betul tak? Betul tak? Betul. Betul. Dua per ye pandai. Ada tak lagi satu kan? lagi. cikgu. Oh, Okey, kan? ada lagi satu yang mana? Yang ini 48. Ah, okey betul. Okey pecahan wajah pengangka lebih kecil daripada penye penyebut. penyebut. Okey kita masuk jenis pecahan yang kedua. Okey pecahan yang kedua Dania. Apa dia jenis pecahan yang kedua Dania? Mana Dania? Ah. Pecahan wajah. Pecahan wajah dah sudah tadi. Satu lagi, satu lagi. Tak wajah. Ah pecahan tak, tak wajah. Apa tu pecahan tak wajah Dania? Kepala lebih besar daripada kaki. Ha, dengar tak dia kepala cakap kepala, kepala, lebih besar, besar daripada kaki. kaki. Ah, sebab saya sebab tu saya guna istilah go. tu tadi kan? Saya nampak dah cikgu. Okey. So Kanisa cuba tunjukkan yang mana satu contoh pecahan tak wajar. Ya, yeah, ini dia. Okey, betul tak murid-murid? Kanisa tunjuk 8/3. Okay. Oh. Betul. Wow. Okey, bagus Kanisa. Okey, so satu lagi. Satu Dan jenis jenis, jenis pecahan yang terakhir. Kaira, apa jenis pecahan terakhir Kaira? nombor bercampur. Nombor bercampur. Apa itu nombor bercampur? Satu nombor bulat dan satu pecahan. Okey Kanisa, mana satu? Nombor Contohnya bulat nombor bulat, boleh... satu nombor bulat ha? dan satu pecahan. Nombor bulat tu mesti yang nombor besar di hadapan cikgu kan? Ah ya. Yeah. Yang ini cikgu. Betul tak murid-murid? satu 1/3 Kak Lisa tunjukkan. Betul. betul tak? Betul. Ya, betul. Bagus. Adik-adik ni dah berpakat dengan saya. <laughs> Okey, nampaknya anak-anak murid uh, SK Putrajaya Presiden 111 ni mereka begitu memahami, dah faham dah. Ini jenis-jenis yeah. pecahan, ini pecahan yang namanya pengangka, penyebut, yeah. kat, kepala dan yeah. kaki. Yeah. Tapi apa agaknya adik-adik di rumah, adik-adik di luar sana faham mengenai pecahan? Okay. Jom kita tengok. Okey. Pecahan ialah nombor yang mempunyai pengangka dan penyebut seperti 1 per 2, 3 per 5 dan juga 7 per 8. Pecahan saudara ialah pecahan yang mempunyai nilai yang sama dengan pecahan yang lain. Contohnya, 1 per 3 sama dengan 3 per 9. Pecahan termuka ialah pecahan yang tak boleh dibagikan lagi dengan mana-mana Wah, adik-adik di rumah pun, ada di luar sana pun semuanya dah faham. Dah familiar cikgu ya yeah. dengan pecahan. Hmm. Ah, mungkin kita boleh teruskan cikgu. Okay. Ah, apa yang kita ada selain daripada jenis-jenis pecahan, mungkin kita boleh tanya adik-adik kita. Okay. Selain daripada nombor yang ada dekat sini, mungkin adik-adik boleh sebut pecahan wajah. Bagi je apa-apa nombor kepada Kak Nisa, boleh tak? Siapa nak jawab? Contoh pecahan wajah. Kak Nisa pecahan wajar. tanya wajar. Nak, siapa boleh bagi, bagi satu apa contoh nombor. pecahan wajah. Okay, Ada ya? Izno dia, nama dia di atas tu. Izno. Izno. Ha, dia dah senyum-senyum tu. Bagi <laughs> je apa-apa nombor pada Kak Nisa. Apa contoh pecahan wajah ya, cikgu? Ya, yeah, pecahan Satu per wajar. dua. Satu per dua. Ya, yeah, betul. Ha. Okay, satu per dua. Mm -hmm. okay, lagi? Lagi. Siapa boleh jawab? Uh, siapa nama tu Pecahan tak wajah pula? Yang sebelah Damia tu siapa nama cikgu? Dan, Dania, Dania. Sebelah? Kismin. Dania. Kairin dia? Ya? Kairin. Kairin. Maaflah Maaf lah, Kak Nisa tak nampak nama dia Kairin. Boleh bagi satu tak nombor hmm. pada Kak Nisa pecahan wajah? Apa pun nombor je? Hmm. Ya, hmm. pecahan tak wajah. Hmm. Tiga okay. per, tiga per dua. Tiga per dua, pecahan tak wajar. Pandalah yeah. adik-adik kita ni, Cikgu. Gabra, gabra. Gabra, ah. tapi tak mengapa, tak mengapa. Semuanya jawab dengan baik. Baiklah, Cikgu. Okay. Kita sebenarnya nak berhenti rehat. Tapi okay. kita tak naklah penonton kita ke mana-mana. Okay. Mungkin boleh tahu apa kita nak belajar lepas ini, okay. Cikgu. Selepas ini, kita akan terus ke pengenalan konsep pecahan melalui konsep. tiga jenis bahan. Konsep okay. pecahan. pecahan menggunakan tiga, tiga jenis, jenis bahan. Wah, wow, okay. menarik tu cikgu nampak macam ringkas ah, je. Ha, yeah. uh, mungkin <laughs> yang di rumah pun uh, tak sabar-sabar nak tahu dan jangan lupa sediakan pen dan kertas. Kalau ada ibu bapa dengan anak-anak di rumah tu boleh sama-sama membantu dan juga sama-sama buat aktiviti dengan kami supaya yeah. kita semua seronok belajar. Ni kan seronok cikgu. Ya, tadi pun memang sangat seronok nisa. Ya, yeah, betul hmm. tu. Jadi jangan ke mana-mana kita jumpa selepas ini. KPM. Didik TV KPM. Kembali ke Teras di didik TV KPM masih bersama saya Nisa dan Cikgu Rahayu. Adik-adik yeah. ha, kita pun masih ada di sini dengan kita. Okey semua? Ah cikgu bila kita di luar ni kan bila kita dah pegang macam-macam itu yang saya cakapkan tadi cikgu yeah. sentiasa bawa hand sanitizer lepas tu kita gosok tangan kita betul-betul yeah. cikgu kan ha yeah. so adik-adik di rumah adik-adik nanti nak kembali ke sekolah tu yeah. ah pakai hand sanitizer basuh tangan dan pihak sekolah pun pihak KPM telah mengatur sebaik-baiknya agar kita semua dapat belajar dalam keadaan, dalam keadaan yang selamat dan bersih jadi patuh pada arahan guru-guru di sekolah tau yeah, okey cikgu betul tadi cikgu ada sebut mengenai kita akan pergi kepada konsep pecahan okay. menggunakan tiga bahan. Ha, ah, Nisa ada bahan-bahan di hadapan Nisa. Adik-adik kita ada adik Tapi, tak? Tapi Nisa. Ya, apa dia cikgu? Sebelum kita mulakan Sebelum konsep itu, tu. Ya. saya nak tanya dulu dengan Nisa. Ada satu lagi soalan. Tanya lagi soalan. Okey. Tadi kita dah belajar tiga ya. jenis pecahan, betul? Okey, betul. Okey, sekarang... Pada saya, cuba sebutkan pecahannya. Berapa ni? Empat per empat, okay. cikgu. Okey, empat per empat termasuk dalam jenis pecahan yang mana? Kalau Nisa betul jawapan tu, saya akan bagi bahagian kek saya. Pada Nisa semuanya. So, saya dapat satu minyak kek hari ini. Alamak, cikgu. Ah, saya dah lupa. Sama pula. ada pecahan wajah ke tak wajah ke nombor bercampur. Mana satu, ah, Nisa? Ah, ini pecahan wajah. Apa dia? Pecahan wajah, kan, cikgu? Okay. Kita tanya murid-murid. murid betul tak empat perempat ini pecahan wajah? Salah. Ah. Oh. Alamak, Alam kesian macam kesiannya tak cikgu. Cik adalah Lisa. Yeah. Sebenarnya empat per empat ini, okay, empat per empat ini adalah pecahan takwa. Tak wa ta wajar. Ajar. Okay, empat per empat, lima per lima, tiga per tiga dan seterusnya nilai pecahan yang sama di pengangka dan penyebut adalah dipanggil sebagai pecahan tak wajar. Tak wajah. Kenapa okay? je berita wajah? Tapi nombornya sama. Sebab dia bersama nilai empat per empat ini sama nilai dengan sa satu. Satu bahagian yeah. keseluruhan. Saya dah nak sebut tadi macam nilai dia bukan satu kot. ah, kot. Ah, sajalah yeah. kan. Okay. Hmm. Ya, dah faham dah kan? Dah faham okay, cikgu. Nisa. Jadi sekarang baru kita boleh pergi kepada yeah. konsep awesome. pengenalan okay. pecahan. pecahan. Okay, pengenalan konsep pecahan. Ya. Yeah. Adik-adik okay. okay. dah ada bahan-bahannya? ah kak nisa dah ada adik-adik okay. dah ada rahsia rahsia ah. tak nak tunjuk kita okay, okay, apa okey nisa di ya. hadapan nisa hmm. ada sekeping uh, sekeping bulatan pecahan okey sebelum yeah. tu cikgu nak kenalkan dulu ini adalah okey pada hari ini kita akan kenalkan tiga jenis bahan hmm. yang kita akan gunakan untuk uh, konsep beberapa konsep pecahan iaitu yang pertama cikgu akan gunakan uh, bulatan pecahan ataupun fraction circles hmm. okey fraction circles, circles. okey ini kita memang fraction circles ataupun bulatan pecahan ya Nisa. Ah. Jadi sekarang ni di depan Nisa ada satu bulatan pecahan berwarna putih. Yeah. Okey dan beberapa keping bulatan pecahan berwarna. Berwarna. Okey. So sekarang yeah. saya nak Nisa pilih satu yang warna memang satu je kan warna putih yeah. kan. Okey. <laughs> warna putih, bulatan pecahan warna putih dan pilih salah satu bulatan pecahan berwarna. Uh, saya pilih kun eno eh, Biru boleh, okay, cikgu. Okey, biru mesti suka warna biru, betul tak? Yeah. Ah, semua okay. warna mesti suka cikgu, so, warna sebenarnya. biru. Semua suka. Yeah. Okey, Nisa. So sekarang Nisa dah pilih warna biru. Saya nak tanya. Yeah. Okey, ada berapa bahagian bulatan berwarna putih? Ada satu je cikgu. Satu bahagian. Satu bahagian betul. sahaja. Betul, satu bahagian. Okey. Sekarang berapa bahagian bulatan berwarna biru? Lapan. Ada lapan bahagian. Okey, jadi sekarang cuba Nisa cantumkan kedua-dua. Cantu. Ah, macam mana nak cantumkan dia? Okey. Ah, kan ada lubang tekan. kan? Okey, kita cantumkan dia. Dan Nisa cuba bentukkan. Kita boleh pusing-pusing bulatan pecahan oh. ini. Bentukkan kepada satu per dua. Apa, Apa maksud Cik satu per dua tadi Nisa? Satu per dua itu separuh. Ah, ah separuh daripada bahagian, uh, satu, satu, ruang, bahagian satu daripada bahagian. Dua, dua. dua bahagian ha. keseluruhan. Macam okay. ni. Yes. Okey. So dapat satu per dua. Satu per, per okay, dua. Okey, cuba dia. Nisa tengok betul-betul satu -betul hmm. per dua Nisa tu. Okay, tunjukkan sama Nisa. Sama rata. Ah, dia masih sama besar ha, kan? Ah, sama okay. besar. Okay. Selain daripada pecahan satu per dua yang Nisa dapat tu, hmm. nilai pecahan apa lagi yang Nina boleh, ah, Nisa boleh dapat? Saya boleh buat... Ah, daripada satu per dua tu je? Satu... Dapat tak nilai pecahan yang lain? Daripada satu per dua Nisa tu? Boleh. Ha, ah, boleh apa lagi. Daripada ah. dua ni saya boleh bahagi lagi. Ah, dapat berapa tu? Dua. Ha. Huh. Satu perempat. Eh bukan. Daripada satu per dua, oh, jangan ubah. Dia, jangan pusing. Daripada satu, satu, per dua dia ni. Okey. Okay, ada berapa bahagian lagi yang Nisa boleh dapat? Aduh, otak banget <laughs> otak. Okey, Nisa. Tak apa. Jangan risau. Nisa. Okey, kita tunjuk dekat murid lah. Ya. Yeah. Bahagian ha, ni satu. Kita okay. tanya adik-adik. Bukan adik-adik kan? nak -adik. tunjuk ha, Kak Nisa. Kak okay, Nisa nak kena Kak ulang Nisa kaji ni. balik. Okey, uh -huh. tengok bulatan pecahan Kak Nisa. Selain daripada satu per dua bulatan pecahan Kak Nisa. Yeah. So, dia, uh, berapa lagi nilai pecahan yang Kak Nisa boleh dapat? Kenapa ya adik-adik? Boleh tolong Kak Nisa tak? Siapa nak jawab? Ha. Ha. Semua tengah berfikir cikgu. Alamak. Semua tengah berfikir? Ya. Kaira, ada berapa bahagian belakang pecahan berwarna Kak Nisa? per lapan. Ah, 4/8 Nisa. Ya Allah, Nisa. Saya, saya dah lupa tadi ah. dia ada 8 bahagian. Yes, Okey. Ah. So daripada 8 bahagian tadi kan Nisa kan. Yeah. Jadi daripada ha. 1/2 Nisa juga boleh dapat 4/8. Kita okay, tadi Nisa tanya kan hmm. murid-murid saya ada ke tidak? Okey, yeah. tengok dia orang dah buat sendiri bulatan pecahan Wah. mereka. Okay, tunjukkan kita masing -masing. Tunjuk kita ah, temase-masing. Tunjuk pada Kak bulatan Nisa. Bulatan pecahan masing-masing, tunjukkan. Ya. Yeah. Ah. Okey. Sekarang cikgu nak kamu semua tunjukkan bahagian satu per dua. Okay. Nilai satu per dua sama macam Kak Nisa. Kita nak tengok berapa bahagian mereka. Okey. Satu per dua. Okay. Tengok Nisa. Ah, banyak Wah. nilai yang kita boleh dapatkan. Okey. Daripada satu per dua kita boleh nampak. Yeah. Eh tapi Nisa kenapa yeah. Is dengan Kamila tak tunjuk ya? Is dengar tak Kita. Dengar ah, tak kenapa Kenapa Is? Okay, kita tanya dia lah. Ha, kenapa? Is, kenapa Is tak tunjuk Is? Kenapa tak tunjuk satu sebab per dua Is? Kenapa? Sebab saya buat tiga bahagian keseluruhan. Oh, dia buat tiga bahagian. Tiga bahagian. Kita tadi tanya satu per dua. Yeah. Jadi dia jadi, tak tunjuk lah. Okey, tunjukkan Is. Berapa bahagian nak Is buat tunjuk bulatan pecahan Is? Ha, jadi berapa Is dapat tu? Satu per, satu per tiga. Satu per tiga. Ha, sebab tu dia tak tunjuk. Sebab kita minta satu per satu dua. dua. Satu per dua. Okey, wow. okay. okay. Camilla. Kamila. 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 pun tak tunjuk juga. Tak Nisha. tunjuk juga. Okey, cuba, uh, cuba tunjuk. Apa yang Kamila okay. ada? Sebab saya ada lima bahagian seluruh hari. Oh, lima. dia buat lima bahagian. Okey, tunjukkan Kamila. Oh, 5 oh, bahagian. Jadi berapa pecahan nilai pecahan uh, yang Kamila dapat? 1/5. 1/5. Sebab tu dia tak tunjukkan. Ya, Nampak Sebab kita tak, minta 1/2. Yeah. Bagus adik-adik ha. mengikut arahan ha. dengan tepat. <laughs> okey, sebenarnya banyak kegunaan Betul? bulatan pecahan ini uh -huh. Yang kita boleh explore, okey. Yeah. Mungkin guru-guru di luar sana pun hmm. memang dah menggunakan bahan ini Betul? untuk konsep pecah pecahan. Okey, kita boleh guna untuk uh, tambah operasi-operasi asas melibatkan pecahan. Okey, macam-macam. Okey, macam-macam konsep pecahan. So cikgu cuma berkongsi idea untuk mengenal konsep pecahan menggunakan salah satu bahan. Okey. So ini adalah bahan pertama. Kita pergi kepada bahan kedua. Bahan kedua apa ah, dia, cikgu? Ini baru bahan. Ini baru bahan pertama. pertama. Okey, okay, Nisa. Kita pergi kepada bahan kedua. Yang ni paling mudah Nisa. Yeah. Dia memang senang nak buat. Agak-agak kalau okay, buat selagi cahaya tak Cikgu? kalau senang gitu. Yeah, ya, senang, senang. Okey. Lisa jangan risau. Okey. Okay. So, uh, untuk yang kedua kita akan buat aktiviti lipatan kertas. Lipatan oh, kertas. Ya. Yeah. Nah, lipatan kertas kita Saya gunakan. Saya risau jadi origami burung <laughs> ke rama-rama -ram okay, ke nak Okey, tak nanti. apalah. Boleh lepas ni kita buat okay origami. Yeah. Okey, okay, tapi hari ni kita nak masuk dulu konsep pecahan ni ya. Pecahan. Okay. Kita gunakan lipatan kertas kertas A4. Ya, kita gunakan kertas a 4 sama ada putih atau berwarna pun boleh. Okey. So murid-murid semua dah bersedia tak? Semua dah ada kertas. Dah ada dah kertas dengan marker pen, dah ada dah. Okey, kita bagi dekat Kak Nisa juga. Terima kasih cikgu. Okey. Okey. Okay. Alright. Okay. So sekarang Sebelum kita mulakan, saya nak tanya dulu. Ada berapa bahagian keseluruhan ni? Satu. Satu bahagian. Itu dah mahir sangat dah. Ya. Yeah. <laughs> Okey, satu bahagian keseluruhan. Okey, Cuba kita lipatkan kepada dua bahagian hmm. sama besar macam Nisa potong kek tadi. Sama besar, ha, sama besar tau, Kalau kertas ni senang cikgu sebab dia boleh bucu bertemu bucu. Yes, okey. So kita akan dapat kita akan dapat berapa? Dua bahagian. Dua? dua bahagian okey kita akan dapat dua bahagian seperti ini okey kita dapat dua bahagian saya daripada satu bahagian, saya bahagian saya kita, ah okey cuba nisa lukiskan nisa nanti murid tak nampak kan ya. di luar sana okey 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 ha. okay, so kita dapat dua bahagian sekarang dua bahagian. nisa okey murid-murid okay. pun dapat tak dua bahagian dapat tak dua bahagian okey cuba tunjukkan ya yeah, kita dapat kita dua -masi. bahagian okey ha. sekarang daripada dua bahagian ni saya nak nisa dan murid-murid lorekkan satu bahagian ke satu bahagian. Ya, yeah, kita lorikkan satu bahagian. Ah. Ha. Lorik besar-besar lah. Ah, ha, so, bahagian boleh. yang dia besar, cikgu. Ya, yeah, boleh. Okey. Okay. Siap. Siap. Okey. So ha. sekarang kita dapat berapa bahagian belorik? Satu cikgu. Satu bahagian belorik. Okey. Daripada satu bahagian belorik ni, berapa nilai pecahannya? Satu per dua. Yes. Ya, satu per dua. Satu per dua. Jadi so, daripada satu bahagian keseluruhan tadi, mm -hmm. kita dapat satu, satu per, per dua. Okey, sekarang saya nak kita lipat lagi sekali semula. Okey, okay, kita lipat, lipat dua. dulu. Kemudian kita lipat sekali lagi lipat kepada dua lagi. bahagian sama besar. Okey. Dah lipat empat. Okey, buka semula lipatan kamu. Apa yang kamu dapat? Empat bahagian. Empat bahagian. Okey, berapa bahagian berlorek? Dua bahagian berlorek, cikgu. Okey, dua bahagian berlorek. Jadi tadi satu per dua. Daripada sekeping kertas sejenis ini, Nisa. Yeah. Kita dapat satu per dua. Kita mm -hmm. dapat dua per empat. dah. dua yeah. nilai pecahan. Betul tak? Betul. Dan asal tadi satu per satu. Pen... Satu, satu per satu kan? kan? Yeah, satu bahagian ah, okay, jadi satu, satu per dua. Yes, okay. uh -huh. Tak puas hati ni? Tak Nak cari, cari lagi. Yeah, kita cari lipat lagi, cikgu. sekali lagi. Kita lipat lagi sekali. Dan lipat yeah. sekali yeah. lagi. Ha. Sepada lipat, dua cikgu. bahagian. Lipat lipat lagi laju kita sikit cikgu. Lipat, lipat, lipat. Kita lipat lagi sikit. Okey. So berapa bahagian yang kita dapat sekarang Nisa? Ada lapan. Ada lapan bahagian. Hmm. Okey. So ada lapan bahagian sekarang. So berapa bahagian berlorek? Empat. Empat bahagian berlorek. Okey. Jadi ada empat bahagian berlorek. Berapa nilai pecahannya? Jadi, 4 8. Ya, yeah, pandai. Dah. Kak Lisa dah pandai dah, murid-murid. Okey, so daripada 1 per 2, 2 per 4 dan kita akan dapat 4 8. Ada satu konsep pecahan di sini. Nak tahu tak apa konsep pecahan kita dapat apa daripada ini? Apa dia, Cikgu? Okey, kita tanya dengan Dania. Dania, Dania boleh kongsikan mari Dania. konsep pecahan, pecahan apa, kita. Eh? Konsep pecahan apa kita dapat daripada sini, daripada aktiviti ini? Pecahan setara. Ah, Pecahan, pecahan setara. Setara. Ah, Nisa ingat tak pecahan setara siapa? Setara. Saya kena ulang kaji balik cikgu. Lama sangat ha, okay, dah. Ha, Pecahan setara ialah pecahan yang punya uh, nilai yang sama dengan nilai pecahan yang, yang, lain. Ya. Yeah. Macam contohnya tadi, mm. daripada 1 per 2 sama dengan 2 per 4. Ataupun 1 per 2 sama dengan per 8. 4 Ataupun 2 4 sama juga dengan 4 8. itu masuk pecahan setara bagi 1 2. Ha, mudah saja sebenarnya. Bila dah ulang kaji yeah. balik ni rasa terbuka balik fikiran. Oh, dulu saya belajar. Ha. Inilah bendanya. Kan? Maklumlah, cikgu saya ajar bagus. Tapi saya lah cikgu. Yeah. Uh. ada uh, mengelak-ngelak sikit. Ha, uh, Adik-adik di rumah jangan mengelak-ngelak. Tapi tau. saya dah mahir yeah. dah sekarang ni kan? Okey, saya dah mahir. Sebab itu apa? Itu mesti sebab nak kek. Ah, cikgu okay. janganlah kantuk saya. Ah, okay. cikgu rasa semua kek ni rasa macam nak kena jamar sikit boleh okay, cikgu? Okey, boleh. Lepas ni ah, kita menjamar. Lepas ni kita akan sambung bahan satu lagi kan yeah, cikgu? Ya, ada kan? satu lagi bahan. Ah, jadi yang di rumah jangan ke mana-mana kita nak sambung aktiviti kita. Kita jumpa selepas ini. Oh, okey Cikgu nanti potong. TV KPM Didek TV KPM Masih bersama dengan kami di Didik TV KPM. Subjek kita hari ini matematik dan kita tengah belajar mengenai pecahan. Cikgu, tadi pecahan konsep pecahan ada tiga bahan. Yang pertama kita dah buat. Yang kedua kita dah buat. Apa yang ketiga, Cikgu? Okey, yang ketiga, Nisa kita akan pergi kepada petak seratus. Petak seratus. Ha, cuba tengok pada Nisa itu. Adakah kan yeah. petak seratus? Okey, yeah. So, murid-murid pun ada kan petak seratus masing-masing? Ada tak? Okey, adik-adik so, dah bersetuju dengan petak, petak 100 masing-masing. Yeah. Okey. Petak 100 ni juga a uh, adik sila lain sebenarnya yeah. kita guna jadual sifir pelbagai guna. Jadual sifir pelbagai ah, guna. Okey, sebenarnya okay. banyak kegunaan ni Nisa. Yeah. Okey, buat petak 100 ni banyak guna terutamanya dalam nombor bulat. Tapi hmm. hari ini saya cuma nak kongsikan untuk penggunaannya dalam konsep pecahan-pecahan. Okey. So dalam konsep pecahan, penggunaan petak seratus ini, hmm. okey, penggunaan petak seratus ini kita akan mula-mula Cik, okay, kita tengok pada slide dah. Ya, yeah, silakan cikgu. Cikgu tekan di skrin tu. Ting, kuat terus keluar. Okey. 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 So kita yeah. tengok pada peta yeah. peta 100 nisa, okey yeah. dan murid-murid pun sama juga ya. Okey. So sekarang macam mana kita nak cari nilai pecahan daripada peta 100 ini? Okay, kalau nombor bulat, kita baca saja kan. Nombor satu hingga sepuluh, barisan melintang dan menegak satu hingga sepuluh juga. Dan hingga kita dapat sehingga seratus, betul? Tapi kalau dalam pecahan, kita nak tentukan dia macam mana nilai pecahan. Hmm. Okay. Tadi ingat tak tadi, satu per dua, kita dapat dua per empat, dapat empat per lapan. Betul tak Nisa? Betul cikgu. Okey, so sekarang kita... Cikgu kena tekan bahagian pen. Ha. Ya. Yeah. Okey, ah, boleh cikgu silakan. Alright. Kan. Okey, Maklumlah kan dah canggih kan. Yeah. Okey. So kita pergi kepada 1/2. Per Maksudnya kita satu. gabungkan dua nombor, yeah. okey, di barisan melintang dan menegak kita gabungkan dua nombor untuk membentuk pengangka dan penyebut. Okey, kita dapat 1/2 dua tadi, 2/4, 3/6, 4/8 dan seterusnya. Okey, yeah. itu cara kita nak cari nilai pecahan daripada petak 100. Okey? Ya, okay, yes, seterusnya. Tapi hari ini cikgu cuma nak kongsikan macam mana kita nak cari konsep pecahan termudah. Termudah. Ingat yeah. lagi? Ingat lagi tak konsep pecahan termudah? Saya ni. hari ini ulang kaji je cikgu. Okay. Saya ikut je cikgu. So Apa ha, pecahan mungkin ada -ada termudah? Boleh jawab pun. Pecahan ha. termudah. Yeah. Okey, pecahan termudah ialah nilai pengangka, nilai nilai pecahan yang mempunyai pengangka dan penyebut paling kecil. Paling kecil. Ah, ha, okey. Ha. Macam mana kita nak cari? Okey, contohnya. Okey, kita bulatkan pada 42 kepada 49 Nisa. 42/49. per Okey 42/49. Okey kita dah tahu tadi maksud pecahan termudah ialah angka paling kecil, kecil bagi pengangka dan penyebut. Yeah. Kalau kita gerak ke depan nombornya makin apa? Makin naik. Ha ah, makin besar kan? Yeah. Jadi kita nak cari paling kecil ni sah. Macam mana kita nak cari? Gerak ke belakang. Ah pandai. Jadi kita gerak dari kanan ke kiri ke belakang kita undur undur sampai paling kecil mana kita jumpa? 5/6. Eh, bawah dia 6 ah, per 7. Yes, 6 per 7. Dia mesti satu baris. Okey, daripada 42 yes. per 49, kita dapat 6 per 7 pecahan termudahnya. Hmm. Okey, kita boleh cuba satu lagi? Boleh, cikgu. Okey, test. Kita nak cari contoh uh, 20 per 25. 20 per 25. Hmm. Yang ini okay. saya nak minta bantuan boleh, cikgu? Okey, boleh. Uh, mungkin adik. Adik Izno boleh jawab, adik Izno. Kalau uh, berapa tadi? 20, per, per 25. Ha. Kalau nombor terkecilnya jadi berapa? Berapa pecahan termudahnya Izno? 20 per 25? 4 per 5. Ha. 4 per 5. Okey, dapat 4 per 5. Okey, Nisa nak cuba satu lagi tak? Boleh, Cikgu. Kita cari satu nombor yang bawah sikit lagi. Okey, okay. berapa? 72 per 80 di bawah. Okay. Boleh, Cikgu? Mana? Boleh? di bawah. 72/80. Okey, murid-murid, tandakan, bulatkan 72/80. Mm -hmm. Ah, ha, berapa nilai pecahan termudahnya? Adik-adik, siapa yang boleh jawab? Saya. Ah, ha. Kairin ke? Ya. Kairin tadi saya. Ah, ha, saya Kairin. Ha, silakan, silakan. Berapa a uh, nombor pecahan termudah yang ya? Jangka? pecahan termudah bagi 72/80. 9/10. Berapa Sembilan kahir? per sepuluh. Sembilan per sepuluh. Okey. Nisa. Yeah. Saya nak tanyalah satu. Alamak, saya alah <laughs> nak lari. <laughs> oh, okey. Yeah. Kalaulah saya nak nilai dua puluh satu per tiga puluh lima, Nisa. Mana? Macam mana saya lari dua puluh satu per tiga puluh lima, Nisa? Oh, okey. Agak jauh. Dia punya kedudukan <laughs> tu macam mana cikgu? Ah, macam mana? So 31. kita bulat 21 Kita bulat 35, 35 Betul 35 Ya yeah. Okey Jadi kita carilah Satu baris 21 berapa 3 3 tiga. Dan satu baris 35 5 5 3 5 Nampak ah. tak Ha, sebenarnya banyak lagi kita boleh yeah. explore guna petak, petak 100, 100, ini. Mudahnya sebenarnya. Ha, senang aja kan? Malulah so. macam saya cakap tadi, saya yang banyak main-main di -main yeah. sekolah. Yeah. Cik, <laughs> ha tak adalah tu masa kecil-kecil lagi belum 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 apa belum matang yeah. kata ya yeah. okey okay, so kita dah kongsikan mm. tiga bahan tadi tiga bahan okey tiga bahan tadi saya harap mm. dengan perkongsian bahan-bahan ini dapat membantu memberi idea kepada guru-guru di luar sana dan murid-murid okey untuk uh, bertanya okey mengeksplorasi lagi konsep pecahan sebelum kita masuk kepada tahap Dua yang akan aplikasikan konsep pecahan yang kita dah hafal tadi. Sebenarnya yeah. Nisa, yeah, betul. sebenarnya nak tahu tak? Apa dia? Konsep pecahan yang kita dah dapat tadi, hmm. maksud pecahan, okay, jenis pecahan, pecahan setara, pecahan termudah. Murid-murid yang -murid dah belajar masa tahap satu. Ah. So sekarang kita naik tahap dua. Yeah. So kita kena refresh balik refresh semula. Balik, imbas kembali yeah. balik. macam ni salah walaupun dah hmm. bertahun-tahun tahun-tahun meninggalkan yeah, sekolah betul. tapi ni semua bila ingat balik mudah je sebenarnya yeah, senang saja sebenarnya konsep pecahan ni mm -hmm. kalau kamu betul-betul faham dan kuasai yeah. konsep pecahan menggunakan. Sebab dia banyak bahan. Tengok atas meja tu. Banyak bahan banyak yang, kita yang kita boleh, boleh explore untuk konsep ha, pecahan. Bahan-bahan di rumah pun boleh. Adik-adik boleh guna pensel warna yeah. di rumah dan sebagainya. Baiklah, Cikgu. Kita nak merumuskan apa yang kita nak baca pada hari ini. Tapi tu sebentar lagi. Okay. Kita nak berehat sekejap boleh, Cikgu? Ya? Boleh. Kita jumpa selepas ini. Jangan ke mana-mana, okey? KPM Dedek TV KPM kembali ke didik TV KPM rancangan teras masih bersama saya Nisa dan Cikgu Rahayu tadi kita dah belajar cikgu masuk yeah. pecahan apa yeah. itu pecahan jenis-jenis yeah. dan konsep okey yeah. konsep pecahan standard dan pecahan termudah termuda. okey jadi kita ingat balik semula tadi okey tiga jenis pecahan yang belajar di sekolah di peringkat sekolah rendah iaitu pecahan wajar, pecahan tak wajar dan nombor bercampur dan maksud pecahan setara ialah nilai pengangka yang punya apa tadi? pecahan setara yang sama ni sama nilai. nilai pecahan yeah. yang punya nilai yang sama dengan pecahan yang la lain, lain dan pecahan termu, termudah. Termuda. Okey, jadi saya harap daripada per perkongsian hmm. konsep pecahan tadi menggunakan pelbagai jenis bahan tadi, kita dapat aplikasikan kepada kemahiran yang kita nak belajar seterusnya. Boleh hmm. tak Nisa? Boleh cikgu, tak hmm. ada masalah. Saya dah bersedia. Okey, so kita <laughs> dah, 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 dah masuk, dah masuk dah kepada dah dia. kita akan masuk kepada kemahiran kita yang seterusnya di peringkat tahap 2. Tahap 2. Silakan okay. cikgu. So sekarang kita akan masuk kepada kemahiran yang pertama iaitu menukar nombor bercampur kepada pecahan tak wajar. Ingat lagi tak nombor bercampur tu apa tadi? Nombor bercampur yang ada nombor bulat satu bersama ada pecahan kat sebelah. Hmm, pandai Dari kawan. Okey, bagus. Okey, tak wajar pula pecahan yang tak, tak wajar. Tak wajar kepala lagi besar daripada kaki. Mesti ingat Dania ya. <laughs> ya. <Yeah. laughs> Okey, pecahan tak wajar ialah kepala lebih besar daripada pengangka lebih besar daripada penyebut. penyebut. Jadi kita nak tukar daripada nombor bercampur tu kita nak tukar kepada pecahan tak wajar. Jadi hmm. untuk kemahiran ini saya akan kongsikan tiga kaedah. Ya. Okey, kaedah yang pertama melalui gambar rajah Kaedah yang kedua melalui cerakit dan yang ketiga melalui darab tambah. Okey, sebenarnya kaedah ketiga ni yang paling digemari oleh murid yeah. sebenarnya. Tapi kita pergi kepada setiap kaedah. Okey, hmm. murid boleh pilih pelbagai jenis kaedah kita tunjukkan dan murid pilih yang mana betul-betul dia boleh faham untuk selesaikan yeah. soalan tersebut. Okey, okay. kita tengok pada soalan yang pertama. Cukup tekan je dekat skrin tu ya. Okey, yeah. tukarkan 1/4 kepada pecahan tak wajar. Okey, murid-murid. Sebelum kita tunjukkan di paparan slide Nisa, yeah. ingat lagi tak lipatan kertas tadi? Ya, yeah, ingat Cikgu. Okey, so kita nak buat lipatan kertas. Kita okay. guna kaedah melalui gambar rajai ini kepada lipatan kertas dahulu. Mm -hmm. Okey, satu satu per empat. Macam mana kita nak dapat satu satu per empat itu Nisa? Rasa-rasanya. Satu satu per empat. Adakah saya perlukan lebih kertas? Ya, yeah. yeah. dah sedar dari ni, Nisa. Okey, okay. yeah. adik-adik semua dah siap juga tak? Murid-murid semua ada tak kertas A4? Dah siap dah? Okey. Okay. So kita akan Mari. buat sama. Satu, satu per empat. Macam mana Nisa? Satu, satu, satu per empat. Kita pergi kepada pecahan dulu lah. Kalau okay. satu Nombor per empat, dia ada empat bahagian. Yes. So, kita Macam lipat jadi empat? lipat? Okey, kita lipat kepada empat bahagian. Yeah. Okey. Empat. Empat. Saya tandakan. Ah. Ha. Okay. Mm Yang lagi satu pun okay, kita, kita akan, akan dapat Satu satu per empat yeah. okay, Kak Nisa kata nak buat Kak Nisa kata dia nak buat pecahan dulu Okey kita buatlah pecahan dulu So satu per empat maksudnya Berapa bahagian yang belurik? Satu Satu bahagian belurik. So kita lorekkanlah satu Alright So kita dapat satu per empat Sungsang Kak Nisa ni Daripada satu empat, dia nak ambil pecahan dulu. Alamak, advance sangat ke cikgu? tak, okay, tak apa. Tak apa, yeah. Okey, Okay, sekarang, satu tu macam mana? Satu, satu tu? tu nombor bulat yang mewakili empat per empat, kan? Okey, sebelum tu? Sebelum tu kita lipat. Uh, dia satu jadi satu bahagian. Yes. Kan Guta satu bahagian, bahagian kek tadi yeah. kan? Ha. Satu bahagian keseluruhan. Kita bagikan kepada empat bahagian. Advance Kak Nisa ni sebenarnya. Alam sebab Allah. dia dah lebih faham. Okey, baguslah. Okey, so tadi kita dah dapat satu per empat. Okay. Kita pergi kepada nak bina kepada anak bina. Empat bahagian daripada satu. Nilai hmm. nombor bulat satu tersebut tadi. Yeah. Okay, satu kita bagi empat bahagian. Kenapa kita nak bagi empat bahagian, ya, Nisa? Sebab so, dia nilai dia empat perempat, kan, cikgu? Ya, oh, bagus. Sebab dia kita nak kita nak samakan, sama bahagian, kan? Okey, kepada empat oh, bahagian. Tersingat pula bahagian saya. Tak jadi tak sama nanti. <laughs> Okey. Okey. So, kita dapat. Ah, yang ni ada ah, empat. Ada empat. Ha. Empat yeah. bahagian Betul Macam mana kita nak samakan dia Empat bahagian tadi maksudnya apa Yang ni ada berapa ah, yang bahagian meloret uh, Semua ah, lah. So ada semua satu ruang Semua loret So loretkan Nisa Kita lorekkan semua Okey Kita loretkan okay. semua Kita dapatlah Berapa ni Ada berapa bahagian satu per empat So ni tadi kita dapat satu per empat Kita kena labelkan Nisa Nanti murid tak faham pula hmm. kan Okey kita dapat satu hmm. per, empat, per empat, empat tadi Dan satu bahagian keseluruhan Kita dapat Empat bahagian satu per empat yang yeah. berlorek. Yeah. Betul tak? Ada empat bahagian yang berlorek bagi pecahan, bagi nilai satu per empat. Tengok murid-murid semua ada? Ada. Ha, ada wow, kan? Wah, dah yeah. tanda semua. Ha. Okey. So, kita tandakan, kita tuliskan satu per empat. Satu per empat dan satu per empat. Okey. So, sekarang ada berapa bahagian? Macam mana kita nak cari pecahan tak wajarnya, Nisa? Hmm, kalau pecahan tak wajar, hmm. nombor yang di kepala kena lebih besar. Okay. Jadi, kita tambah satu, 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 satu. Jadi, lima perempat. Pandai. Okay. Jadi, kita dapat kita tambahkan semua hmm. bahagian satu perempat yang berlorek. Ke, untuk dijadikan sebagai pecahan takwa tak ta wajar. wajar. Jadi kita kira ada berapa ni? Satu, dua, tiga, tiga empat dan lima. lima. Jadi dapat lima per empat. empat. Faham tak? Faham tak? Okey, murid-murid faham tak? Cuba tanya, Mana mana faham, faham tak? Adik-adik okay. Okay, so faham tak? Okey, So kita tengok kepada... Okey, tengok satu bahagian tadi. Kita yeah. tukarkan satu bahagian tadi. Kemudian satu, bahagian satu per empat. Kita hmm. dapat satu per empat. Bila kita tukarkan kepada empat bahagian. Okay. Ini, ini tadi sama tadi ya. Ha, ini sama tadi. Kita dapat empat per empat. Dan ini satu per empat. Jadi jumlahnya semua sekali adalah lima per empat. empat. Dia jadi dah pecahan tak wajar. Yes. Jadi kita tukar dah dapat tukarkan kepada pecahan tak, tak wajar. wajar. Ini adalah melalui gambar. Gambar, Gambar raja. raja. Oh, Boleh faham okay. tak? boleh. Okey. Adik-adik masih steady di rumah cikgu. Okey, kalau okay. boleh faham, jom kita cuba satu teruskan. lagi. Teruskan. Kita, kita cuba muka, satu lagi. Kita mungkin boleh teruskan uh, seterusnya cikgu. Okey, uh, konsep kasih. seterusnya macam okay. mana dia nak ni? Konsep uh. yang seterusnya kita guna kaedah yang kedua. Okay, kaedah kedua, kita cikgu. pergi kepada kaedah yang kedua. Okey, kita pergi kaedah yang kedua. Okey. Cekai kaedah cerakin. Cerakik. Cerakin. Lama tak dengar ni cikgu, saya takut kalau cikgu tanya apa-apa dekat -apa saya. <laughs> Ingat lagi, nak tanya ni sebenarnya. Oh, takut. Uh, ingat lagi cara curakin tu macam mana? Kalau curakin nombor bulat, ingat lagi tak? Saya tak berapa nak ingat cikgu. Maklumlah dah Tua. <laughs> tak tua okay. lah. Soalan yang sama. Tukarkan dua satu per dua kepada pecahan tak wajar. Ingat lagi tak lipatan kertas tadi? Ya, cikgu. Okey. So, sekarang dua satu per dua ini hmm. untuk tukarkan kepada kaedah cerakin. Kita tukarkan daripada gambar rajah tadi. Hmm. Kita tukarkan kepada ayat matematik cerakin. Ya. Macam mana? Cerakin. Kita ceraikan je Nisa. Senang je. Hmm. Ya? Okey. Satu. Tambah satu. Tambah. tambah satu per dua. Sebenarnya secara lisan ni Sarah cakap tadi. Ah. Kan? Nah, So, kita tukarkan kepada ayat matematik cerakin. So, satu tambah satu tambah satu per dua. Okay, kemudian kita dapat berapa? Dua per dua. Ah, Daripada satu bahagian tadi, yeah. kita akan dapat dua per dua. Sebab? Penyebutnya adalah 2. Tadi yang asal kita buat kertas ni 2 kan? Ya. Yeah. 4? Empat. Empat, empat ah, 4 Tapi yang ni 2. 2. Okey. Jadi sekarang kita tambahkan 2. Satu nilai nombor bulan ni kita tukar kepada mana? 2 per 2. Dan tambah 1 per 2 lagi. Jadi kita dapat berapa jumlah semua? 5 per 2. Ya. 5 per dua. Ah, Ini konsep ah, kaedah, kaedah cerakir. Okay. Kalau kaedah ketiga pula okay. juga kaedah macam mana? Kaedah yang ketiga ialah ah. darab tambah. Apa darab dia darab tambah, tambah ni? Ah. Okey kita kaedah yang seterusnya adalah darab tambah. Ya. Darab kita darabkan no, no, penyebut dengan nombor bulat iaitu 2 darab 2 sama dengan 4. Okey, kemudian kita tambahkan nilai 4 dengan pengangka atas itu. Aha. Tambahkan dengan 1 4 tambah 1 sama dengan 5. 5. Jadi jawapan dia berapa? 5.2. Mudah je kan? Mudah Sebenarnya je. Sebenarnya pecahan memang sangat mudah. Ah. Matematik lah. Memang sangat mudah matematik ni. Nak kena okay, jangan takut dengan subjek yeah. matematik. Jangan ya? takut. Dan yang hmm. penting, beri perhatian di dalam kelas adik-adik. Yang penting konsep. Memang kena faham konsep daripada peringkat yeah. awal lagi. Baru kita boleh aplikasikan sehingga ke tahap yang lebih yang tinggi. Lebih tinggi. Okay. Ha bila dah ulang kaji ni cikgu kan saya terfikir kenapa lah saya dulu banyak main-main kesian cikgu saya dah hajar betul-betul <laughs> saya pula yang main-main di -main sekolah. Adik-adik jangan buat macam tu tau. Jangan contohi yang tak baik tau. Contoh yang baik-baik je. Ha. <laughs> Okey boleh kita teruskan? Boleh cikgu. Okay. Secara amnya um, cikgu apa yang kita boleh rumuskan mata pelajaran kita pada hari ni cikgu? Okey sebenarnya tajuk pecahan yeah. ni satu salah satu tajuk yang memang sangat seronok dan mudah dipelajari sebenarnya tapi yeah. murid bila dia dengar je tajuk matematik ni semua takut sebenarnya. Takut. okay, uh -huh. tapi sebab tajuk percayaan saya yang kita teroka pada hari ini, banyak banyak yang kita boleh kita boleh teroka gunakan pelbagai bahan, hmm. alat dan pelbagai Uh, jenis uh, kaedah yang kita yeah. boleh gunakan. Tapi kena pandai pilihlah guna kaedah yang betul. Ya, yeah. ada beberapa kaedah yang telah ditunjukkan, yang dikongsikan, yang diajar oleh guru-guru. Jadi, uh, kita pilih kaedah mana yang kita mudah faham, kita mudah buat. Kita senang yeah. ingat. So, yeah. nanti bila ada peperiksaan ke kita tahu saya nak guna kaedah ni. Terus dapat jawapan. Betul yeah. kan cikgu? Betul, betul, betul. Ha. Pandai dah Kak Nisa. Boleh cikgu lepas ni. Ya, takut. <laughs> Okey, okay. boleh kita teruskan Nisa? Terus, Okey, kita teruskan kepada contoh yang seterusnya. Yeah. Boleh tak kita cuba? Boleh, boleh. Okey, kita daripada yang tadi, kita contoh yang tadi, lagi. kita pergi satu uh -huh. lagi contoh. ya. Yeah. Tukarkan 3.3.5 kepada pecahan tak wajar. Macam mana kita nak tukar cerakin? Guna uh, tak ada cerakin. Kalau cerakin... 5 per 5, 5 per 5, tambah 5 per 5, tambah 5 per 5, tambah 3 per 5. Sebelum tu? Sebelum tu? Tiga nilai nombor bulat ni, kita buat apa dulu? Kita cerai, kita jadikan dia pecahan tak wajar. <laughs> Satu. Kan? Okey, kita tengok eh Nisa uh, ya. Yeah. Eh bukan salah. Eh. Betul Nisa cakap tu. Okey. Ha, ah, uh, inilah smart Okey. Yeah. Satu, yeah. Satu, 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 dulu. Satu dulu. Okay, Tambah satu, <laughs> yeah. tambah tiga pelik. Pelima. pelima. Okey. Uh -huh. Kemudian kita 5 per Ayin 5. Ayu yang saya Ya, mari kita tukarkan 5 per 5 tambah 5 per 5 tambah 5 per 5 tambah 3 per 5. Dan kita dapat jawapannya 18 per 5. 18 per 5. Jadi bercantak okay. wajar. Dan kaedah yang kedua tadi? Uh, darab, darab tambah. tambah 5, 5, darab 3 yeah. jadi 15. Okey. 15 tambah 3 hmm. jadi 18. Pandai lah kak Nisa sekarang. Yes, saya boleh ambil beban sama dengan adik-adik semua. <laughs> okay, cikgu, Okey. Wah, nampaknya cikgu kita dah belajar apa itu pecahan, jenis pecahan, konsep, kaedah banyak lagi sebenarnya cikgu kan. Tapi yeah. masa mencembrui kita cikgu. That's saya not, pun right? dah seronok ni nak belajar kembali pecahan ni. Adik-adik semua pun uh, telah memberikan uh, kerjasama yang sangat-sangat baik. Adik-adik semua bersedia berikan tepukan untuk diri adik-adik. Yeay, terima kasih adik-adik daripada SK Putrajaya Presin 11.1. Ya, cikgu. Ha, yeah. mungkin akan bertemu kembali guru bermula 8 Mac ini. Yang penting Ayuh. jaga SOP yang telah ditetapkan ikut arahan guru. Dan kalau belajar tu bagi perhatian tau. Jangan jadi macam Kak Nisa dulu tau. Main-main <coughs> je. Baiklah, cikgu terima kasih sekali lagi. Kerana sudi bersama-sama dengan kita di Didik TV. Kita jumpa lagi. Yang di luar, jangan lupa teruskan menonton Didik TV KPM. Assalamualaikum. Bye. Bye, -bye. Okay, lambai, Lama adik-adik. Lama semua. PDPR melatakan banyak kebaikan dan juga kelemahan. Antara kebaikan yang saya sedari sebagai seorang parents, dia merupakan satu bentuk komunikasi dan interaksi yang terkini yang dilakukan oleh pihak guru. Berbagai aplikasi digunakan oleh guru untuk penyampaian subjek yang diajar oleh mereka. Selain daripada itu, anak saya juga merasa selesa apabila PDPR dilaksanakan di rumah dan dia dapat menjimatkan kos iaitu dari segi kos pengangkutan serta menjimatkan masa. Saya tiap-tiap hantar anak saya pergi ke sekolah dan itu adalah merupakan perkara yang paling penting lah bagi saya sekarang ni. Malah selain daripada itu, kebaikan yang saya sedari ialah apa sahaja bahan yang dikongsikan oleh para guru di dalam guru classroom, anak saya boleh berulang kali menggunakannya jika anak saya dia tidak dapat mengikuti sesi live streaming bersama gurunya, dia boleh buka Google Classroomnya, ulang semula video semasa kelas yang dikongsikan oleh guru, -guru anak saya di dalam Google Classroom. Itu antara kebaikan yang saya sedarilah Antara keburukannya, yang pertama saya dapat lihat anak saya telah terlalu lama duduk di depan komputer ataupun gadget-gadget yang lain, contoh handphone untuk menjelaskan. TV KPM